Okay, continue. Dia macam tu eh. Kau kereta saya laju eh? Dia setting big time. Bangun. Alamak kan air. Dia kena tekan ni apa, fokus tu. Well, sit down kat sini. Ya, yeah. Go. Api, right? You see, api? Ada yang ada dekat dekat. Ada api kat situ dia terbang. Lepas chassis terlanggar. Isi kat sepak situ ada. Ada slow. Oh. You got it? Dah pandai. Fire move back. Got car. Yolik.
Alah, tengah-tengah situ ke? Colin sana apa? Ha ha.